Hari bos, Toyota Alphard 3.0 Auto spek G tahun 2005. Kereta dah cantik. Cat dah baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tetap kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta dia ada sunroof. Kereta dia ada dua power door. Dalam masih cantik lagi, leather seat. 7-seater. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.